Punya nih. Ini. Oke, nampak. Alright. Beres. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana datang kepada webinar asas WR ini. Jadi saya sebagai Abah Furqan. Tahu nama sebenar saya Ahmad Farizul, merupakan seorang FBR daripada RHB Investment Bank di Ejen Taipan. Okey. Sebelum tu saya nak tanya, suara clear tak? Kuat ke tak? Ke tak cukup kuat? Bagi tahu. Lepas tu skrin nampak slide gambar apa? Tak apa Cik Kamarul, saya tutup kan. Saya risau, saya memang tutup video ni. Webcam takut kan, kalau perempuan nanti dia tengah pakai seksi ke kan. Dia tak tahu. Tak boleh dengar, tak ada suara. Alamak. Dia keluar, masuk, balik. Itu je the solution yang kita selalu. Nah, okay. Cuba Cik Kamarul keluar masuk balik, kita tunggu sekejap. Orang lain okey je ni. So okay. Tunggu sekejap, Cik Kamarul masuk. Dah dengar ke Cik Kamarul? Boleh ke tak? Okey, tak apa, kalau tak dengar nanti yang bahagian mula nanti Cik Kamarul tengok recording lah, sebab saya tak boleh nak tunggu lama, nanti kesian kat yang lain. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mula. Tadi saya dah introduction. Okey, apa yang kita nak cover ni lah antara-antara basic yang pasal CPO and everything. Analogi, proses urus niaga, ringkas apa nama, spesifikasi produk-produk lain yang boleh trade, faktor yang mempengaruhi peluang margin, contoh-contoh cara kira dan sebagainya. Dan juga kita masuk sikit pada asas technical analysis. Dia basic chart, jenis chart, support, resistance, trend, major candlestick reversal yang penting yang you kena hafal, basic moving average. Okay. Yang ni memanglah dia tak tak advance, tapi basic ni penting untuk you tahu, especially kalau you zero, untuk you guna pakai dalam kelas nantilah, untuk you belajar on the advance webinar nantilah. Okay. So apa tu pasaran hadapan komoditi? Pasaran hadapan komoditi, dia FCPO ni, FCPO dia stand for Futures Crude Palm Oil. Okey, ialah kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia yang didagangkan di Bursa Malaysia. Dah lama, lebih daripada 30 tahun, dan dia menjadi tanda aras global, harga global bagi pasaran minyak sawit mentah. Dengar juga, Kamarul? Yang lain dengar tak? Cuba tarik ke dekat chat tu. Oh dia private. Ya, yeah, private. Dekat group je. Macam mana aku? Private juga. Loud and clear. Oh, okay. Dengar.
Cik Kamarul pakai device apa? Handphone. Okay, cuba pakai earphone. Nak pakai. Okey. Nak pakai tak dengar juga pula. Buka earphone. Oh, itu dah kasi apa? Kadang juga saya tak dapat nak nolong. Kena tengok decoding je lah jawabnya. Okey dah, lebih daripada 30 tahun telah menjadi titik rujukan bagi pemain pasaran hadapan di dalam industri minyak makan dan kemah. Okey, ia menyerupakan saya YouTube okey je. Masa masuk tu salah pilih option kot. Okay, perjanjian jual beli kontrak yang standard yang telah ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Okay, kalau siapa nak tahu gambar rajah crude palm oil ataupun minyak sawit mentah ni, boleh dah. Dengar eh. Okay, cun. Ni lah gambarnya. Apa yang anda nak trade kalau CPO lah eh. Kalau produk lain, of course lain lah. Jadinya. Encik Nur Syam pakai iPhone boleh kan? Dengar kan? Okey, analogi pasaran dia. Contohlah, contoh analogi pasaran. Okey, sebab kita nak cerita dekat exchange. Peladang, penjual pula. Peladang ataupun pekebun kecil ataupun FGV lah ataupun IOI ataupun Saim Dabi lah yang ada ladang ni. Dia ada palm oil lah sebab dia tanam. Okey, so dia nak cari refineries oil. Orang pembuat minyak masak. Dan pembuat minyak masak ni dia tak ada. Dia nak buat tapi dia tak ada sawit. So dia orang biasanya deal antara dia orang lah. Kalau dia orang jumpa lah supply and demand, dia orang okay lah, go on. Boleh je. Peladang jual dekat pembuat minyak masak, penjual minyak masak beli dekat peladang. Okay, settle. Tetapi apa yang berlaku? Kadang-kadang shortage of the supply, tak cukup. Cari-cari lagi tak jumpa, susah. So in term of securities, dia orang akan cari dekat Bursa Malaysia. Dekat exchange lah yang berlakunya pertukaran ini. So yang memudahkan dia, dia bertukar dekat exchange. Exchange tu adalah Bursa Malaysia. Okay, contoh proses urus niaga. Tapi proses urus niaga yang contoh ni adalah bukan lagi deal untuk hedging pun boleh. Untuk hedging, untuk buat antara nak jumpa pembeli minyak masak nak ambil fizikal pun tak ada masalah. Tapi ni kita sebagai speculator, kita sebagai traders, kita nak perbezaan harga untuk buat profit je. Kita tak nak pun fizikal. So contoh dia, pelabur satu dia buat belian. Dia call FBR dia, FBR macam saya lah. Orang macam saya ni, broker contoh RHB. Then another broker mungkin Maybank. Daripada Maybank, pelabur dua dia nak jual. Dia buat call kepada FBR dia. Dan proses matching order tu tadi berlaku di Bursa Malaysia. Okay. Ini a traditional way. Okay? Traditional way. Sekarang dah tak ada dah macam ni. Sekarang semua online. Online laju lah. Semua di hujung jari anda. Online pakai handphone boleh, pakai PC boleh. Di mana-mana anda boleh pergi. Laju cepat. So anda nampak je price tu, anda terus ambil paket order dan king dan sebagainya lah. Tak ada lah terhege-hege baru nak angkat telefon, baru nak tekan number dan sebagainya.
Tiba-tiba FBR pula engage, FBR ada 100 klien tengah engage dengan orang ni, tengah engage dengan orang ni, FBR pergi toilet, FBR tengah driving dan sebagainya. So proses online itu tadi telah memudahkan trader-trader ini untuk berinteraksi sesama dia orang lah dalam market, dalam platform lah untuk buat jual beli. So dia lebih telus. Okay, alright. Dan kemudian kita go to apakah kelebihan pasaran hadapan. Okay. Kelebihan dia, dia hanya fokus kepada satu-satu produk ataupun satu-satu komoditi. Dia tak ada masalah pemilihan seperti saham. Okay, saham ada banyak, lebih daripada 1000 kaunter dekat Bursa Malaysia. You nak pilih yang mana, you tak tahu. Kadang-kadang bila you tahu pun ada 10 kaunter. Ah, nak masuk yang mana? Modal ada, katakanlah ada 100,000. So you kena pecah each kaunter pula, you kena diversify. Kan masuk yang ni, yang ni naik. Kan masuk yang ni, yang ni, yang ni, yang tu pula naik, yang tak masuk. So dia ada masalah dari segi conflict of interest. Tak dengar dah? Hai, macam mana ni Cik Marul? Pelik. Tengok ni je lah. Oh, angkat tangan punya. Aduh. Eh, dah keluar dah pula. Okay, so yang kedua adalah pasaran dua hal. Dua-dua market, tak ada masalah. Market jatuh, market bearish lah, tak boleh buat duit. Market rugi, saham. So bila market jatuh, kita jual lah. Kita jual dan kita beli pada, kita beli balik pada harga yang rendah, tutup boleh position tu. Okay, kecairan yang tinggi pada setiap masa, dia tak ada masalah. Volume, tiba-tiba hari ni counter tu spike, tiba-tiba esok hilang, tak ada. Nak jual dah tak boleh dah. Tak, dia bila you trade bulan yang ketiga dalam SPO ni, dia you akan, you you punya keluar masuk tu senang, tak ada masalah. Okay, kos yang tetap, dah tak ada GST, sama je dengan DPT. Keuntungan SPO adalah bebas daripada cukai. So RM10,000 jadi RM100,000 ke, jadi RM1,000,000 ke, so you are free from the tax. So tak ada masalah lah. Okay, tak perlu takut, just simpan je monthly statement. Alright. Ah, cuba pakai browser lain Cik Kamarul. Eh, dia dah tak ada dalam ni. Eh, so kau nampaknya sedikit berletak di situ. Eh, jap. Oh, yalah betul lah. Okay. So, lagi satu, dia menawarkan leverage yang tinggi. Leverage ni dia macam, sebab futures dia pakai margin. Margin atau leverage ni dia merupakan pisau dua mata. Okay, pisau tu kalau kita gunakan untuk memotong, untuk masak, okey lah, bagus lah guna. Tapi kalau salah guna, boleh buka. Macam tu lah juga leverage ataupun margin. Okay, dengan modal yang kecil, kita boleh cana keuntungan yang besar. Tetapi kerugiannya juga besar. Okay, sebab itu kita kena belajar cara-caranya. Kita perlu menggunakan teknik yang sepatutnya, menggunakan stop loss, menggunakan risk return reward yang sebetulnya untuk kita kontrol risk tu tadi. Okay, bila kita dah kontrol risk, kita nak dapat pulangan yang besar tu, insyaAllah tak ada masalah. Okay, cuma you have to know the right strategies lah. Dan strategis yang kemudian tu, bahagian belakang-belakang tu nanti next webinar dan kelas nantilah dengan Wafi. Okay, so jangan risau, jangan gusar. FCPO adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah. Ni eh, merah ni. Lep. Majlis Penasihat Suruhanjaya Syariah Suruhanjaya Sekuriti sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. Boleh rujuk website, boleh rujuk link ni. Nanti saya akan bagi slide ni, boleh tekan, boleh copy dia punya link and then you boleh apa nama, rujuk muka surat 84 sehingga 88. So tak ada masalah, you boleh rujuk di syariah.
Okay, antara faktor tu yang mempengaruhi harga SCPO sendiri tu, of course lah, nombor satu dengan dua saya rangkumkan sekali, supply and demand. Of course, kalau supply banyak, production banyak, dia punya apa nama, demand kurang, jatuhlah harga CPO itu. Tapi kalau supply kurang, production kurang, demand banyak ataupun sama, maka menaiklah harga CPO itu sebab demand melebihi supply. Okay, harga minyak minta. Harga minyak mentah dunia pula adalah apa nama, adalah disebabkan oleh lebih relevan kalau harga minyak tinggi sebab penggunaan biodiesel. Okay, palm oil kita boleh guna untuk biodiesel, so dia relevan lah, so dia akan meningkatkan produk, meningkatkan demand untuk palm oil itu sendiri. Tapi kalau harga minyak itu hari jatuh teruk, so tak relevan, because why go for the biodiesel instead of terus je beli direct crude oil, lebih murah. Okay, so itulah dia. Harga minyak soya dunia, of course, sebab minyak soya dan minyak sawit, dia adalah barang pengganti. Dua-dua boleh buat minyak masak. So, it tends to follow each other. Kalau satu naik, satu lagi naik. Kalau satu turun, satu lagi turun. Okay. Nombor lima adalah faktor cuaca. Kalau cuaca jerebu ke, haze ke, banjir ke, panas terik ke, yang mempengaruhi tempat-tempat sawit ini ditanam ataupun mempengaruhi buah-buah sawit ini, buah-buah sawit ini dibesarkan secara sempurna, jadi maka ia efek production tu sendirilah, ia efek apa nama, supply tadi. Okay, yang keenam yang famous sekarang, faktor currency nilai ringgit Malaysia. As we know, nilai ringgit Malaysia kita the lowest in 9 months, terendah dalam 9 bulan, hari-hari jatuh, hari-hari jatuh dengan USD. So demand for CPO meningkat sebab those people yang nak beli CPO daripada Malaysia akan membayar dengan nilai yang lebih rendah sebab nilai ringgit kita jatuh. Okay, so kalau nilai ringgit kita naik, maka dia akan naik apa nama, kalau nilai ringgit kita naik, dia akan kurang lah demand. Sebab dia terpaksa membayar dengan harga yang lebih tinggi. Alright? Dah dengar ke Cik Kamarul? Cik Kamarul dah dengar ke? Not in the meeting pula. Hilang pula balik. Pula dah. One new message. Okay, clear. Alright. Okay. So, antara produk lain, tapi lokal, dekat Bursa Malaysia juga. Okey, ada satu lagi saya tak tambah. Index juga. Tapi tak perlu tambah lah sebab dia tak syariah. Okey, antara produk-produk satunya yang syariah adalah palm oil. Okey, minyak sawit ni. Yang dekat Bursa Malaysia yang lokal. Tin emas tak syariah sebab dia cash settlement dan dia juga dibawi item. Index ada komponen non-syariah counter. Tin tak ada physical delivery. Okay, clear eh? Antara produk pasaran hadapan yang lain dekat New York Mercantile Exchange, Chicago Board of Trade, Chicago Mercantile Exchange, antarabangsa, kita go internasional eh. Soybean oil kita boleh trade, crude oil kita boleh trade, copper kita boleh trade, natural gas kita boleh trade, corn kita boleh trade. Apa lagi? Platinum kita boleh trade. Gold tak boleh trade. Silver tak boleh trade. Ribawi item. Wheat tak boleh trade. Ribawi item. Kalau ada dates, apa, kurma tak boleh trade. Ribawi item. Garam tak boleh. Apa lagi? Habis dah kot. Lepas tu macam crude oil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Samsul. Yes, Samsul. Berbalik tadi pada dua slide yang sebelumnya, yang faktor-faktor yang mempengaruhi CPO tadi. Okay. Kalau macam polisi-polisi luar negara macam Donald Trump, dia buat satu polisi yang tak nak beli minyak sawit, adakah ia mempengaruhi harga juga? Pasti. News yang macam itu, dia kata dia tak nak beli sawit, dia akan mempengaruhi ya, sebab itu
news, tapi benda-benda ni kira macam apa nama uncertain news lah. Tiba-tiba Trump buat tahi kan, kata kan, kan. Dia kata tak nak beli sawit, nak beli soya dengan Cina. Dia baik pula dengan Cina kan, dia nak beli soya ke apa kan. Macam macam Cina, Cina pun sama. Tak nak, tak nak beli minyak sawit, dia nak beli soya, soya apa ni lah, daripada apa, US. Tu habislah kita punya sawit, jatuhlah. Sebab demand tak ada. Tu dia based on demand and supply jugalah, samalah. Sebab faktor-faktor news ni akan melibatkan supply and demand je. Dia oh, okey. Dia sama je. So lepas tu kalau macam crude oil, kita ada mini crude oil lah. Mini crude oil dia cash settle, dia tak ada physical delivery, so dia jatuh tak syariah. Okey, kena ingat basis utama dia bukan non riba, dia bukan ribawi item. Komoditi itu mestilah haram, bukanlah lean hog, bukanlah pork belly, okey. Dan komoditi itu mesti ada physical delivery. So dia syariah. Okey, ini kita nak faham konsep dan dan produk-produk ini kita boleh trade dekat RSB juga, tak ada masalah. Kita ada platform GlobalJ, kita ada platform ASGTS, kita ada platform CQG Desktop. Even CQG Desktop kita boleh link to Multichart, boleh link to MultiWave, boleh link to TradingView. So ia amat menarik sekali. Dan tapi ini kita cover esok lah dalam webinar esok for the platformnya kan. Dan boleh trade, tak ada masalah. Bila you buka account, dia boleh trade all these commodities. Okay, asas komoditi yang halal yang ada delivery seperti SPO tu dia punya ni, dia, yang pentingnya. Dan bukan dibawa item lah. Oh, dan of course margin dan spesifikasinya adalah berbeda. Okay, dia adalah berbeda. Corn saya suka. Saya sangat suka corn. Even though dan saya juga sedang buy corn. I'm looking at another screen. Okay, corn naik. The trending dia very best. Okay, kita harap dia naik lebih jauh. Biar dulu. Selain daripada corn, of course, yang most volatile adalah crude oil. Siapa yang suka keganasan, volatile punya, bukan keganasan lah. Market yang volatile, yang laju, yang superb, crude oil adalah tempatnya. Okay. Okay, kita go for ringkasan spesifikasi FCPO, minyak sawit mentah physical. One tick kita panggil, one tick ataupun satu mata ataupun satu point bersamaan dengan RM25 Malaysia. Okay, kontrak dia akan expired pada 12 tengah hari pada setiap 15 hari bulan. Okay, CPO ni dia trade 3 bulan ke hadapan. Kontrak dia, dia forward, dia futures, dia ke depan 3 bulan. Katakanlah sekarang 5 hari bulan 9. 5 hari bulan 9 ini sebelum 15 hari bulan. Jadi kita dah trade 9, 10, 11. So bulan 11 adalah bulan yang kita trade lah. Okay, apa yang berlaku pada 15 hari bulan 9 pula? 15 hari bulan 9, kontrak September akan expired. So apabila kontrak September akan expired, kontrak October automatically jadi spot month. Jadi bulan yang pertama. Apabila dia jadi bulan yang pertama, selepas 15 hari bulan 9, Oktober, November, Disember. So daripada kita trade November tadi, kita akan berpindah, tutuplah position November dan pergilah masuk kepada Disember contract. Dan bulan ketiga adalah bulan tumpuan, bulan yang paling banyak volume, tempat trader bergaduh. Bukan bergaduh lah, dia macam lawan lah, fight, buy and sell, speculate. Orang akan speculate dekat bulan yang ketiga. Okay, FCPO dia ada dua sesi, sesi pagi dan sesi petang. Sesi pagi 10.30 pagi sampai 12.30 hari. Sesi petang dulunya pukul 3, sekarang 2.30 petang sampai pukul 6. Pre-open, pre-open dia pukul 10 sampai 10.30 pagi. Pre-open sebelah petang pukul 2 sampai 2.30 petang. Masa pre-open anda boleh cancel order, anda boleh
masukkan order tapi tak boleh match lah. Kalau anda queue market order tak boleh lah sebab market tak buka lagi. Pukul 10.30, pukul 12.30 baru boleh. Okay. Spesifikasi yang penuh boleh lawat dekat bursamalaysia.com market delivery product lah. Dan itu ada cerita pasal even physical delivery macam mana buah tak boleh rosak berapa persen dan sebagainya. So kalau you rasa nak tengok, you boleh tengok sendiri lah sebab bagi tujuan untuk spekulasi benda-benda tu tak penting. Okay. Keperluan margin yang ditetapkan oleh bursa, dia berubah dari semasa ke semasa mengikut kadar yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia atas sebab volatility of market. Kalau market tu volatile, dia akan naikkan margin. Okay. Tapi sekarang ni margin yang telah ditetapkan setakat 20 November 2017 sampai setahun tak ada perubahan antara margin yang terendah lah. Okay. 4,500 untuk satu lot ataupun satu kontrak. Okay. Maintenance margin dia juga adalah 4,500. So kalau kata 4,500 ni adalah margin overnight. Margin yang kita boleh beli hari ni tutup esok. Sebab kita menggunakan full margin. Kalau you nak buat day trade margin, dia 50% daripada full margin. 50% daripada 4,500 adalah 2,250. 2,250 adalah day trade margin. Tetapi syaratnya anda mesti close position on the same day. Katakanlah anda ada 10,000. 2,250 kali 4, 9,000. So anda boleh trade 4 lot untuk day trade lah. Tapi kena tutup lah 2 lot kalau kata end of the day. 2 lot je anda boleh overnight. Sebab anda full margin 4,500. 4,500 kali 2, 9,000. Okay. Faham eh? Margin cost kiranya jumlah account dari account kurang daripada maintenance margin. Okey, tengah trade tiba-tiba loss, account berkurangan, berkurangan daripada 4,500, anda boleh buat day trade jelah. Tapi kalau berkurangan daripada 2,250, anda dah tak boleh masuk lagi kalau anda dah close position. Okey, jelas eh? Contoh. Pelabur A membuat pelaburan dengan ngam-ngam margin. Ngam-ngam margin ni cukup-cukup. 4,500 tak ada buffer, tak ada excess. Dia buat belian pada harga 2,700. Okay, margin dia 4,500 lah, satu lot. Kita ambil contoh yuran brokis 40 lah. Antara yang mahal lah juga. Kalau untuk guna pun standard lah kalau dekat luar daripada kawasan Klang Valley. Okay. Esok hari harga CPO naik kepada 2,750 dari harga belian. Semalam kita beli 2,700. So beza harga tu. 2,750 tolak 2,700 dapatlah 50 tick ataupun 50 mata. Okay, so darab dengan 25 ringgit sebab satu lot. Darab satu lot lah. Kalau kata kita beli 5 lot, darab 5 lot. Kalau kita beli 10 lot, darab 10 lot. Tolak dengan fees tadi 40 ringgit sebab satu lot saja. Kalau 10 lot, tolak 400 lah. Betul lah, 40 kali 10, 400 lah. Okay. So, dapatlah profit sebanyak 1,210. Okey. Jadi baki akaun anda akan bertambah 4,500 tambah 1,210 jadilah 5,710. Okey. Itu kalau contoh profit. Kalau contoh loss, katakanlah belian kita masih pada harga yang sama 2,700, esoknya turun. Dia turun lebihlah kononnya, tapi kita tak stop loss 20 point. Kena 20 point stop loss tu dekat 2,680. Jadi kita rugi 20 mata kali 20 ringgit kali satu lot tolak fees bersamaan dengan 540. 4,500 tolak 540 jadi 3,960. So anda margin call lah kiranya 540. Anda nak top up. Anda nak trade lagi, anda top up lagi lah. Macam tu lah. Jadi bila dah tinggal 3,960, anda boleh day trade sajalah. Tapi kena ingat, tutuplah position, janganlah bawa. Dan jangan tutup day trade position at the end of the trading hours. Pukul 5.59 baru nak tutup, jangan. Kalau ada in case ada berlaku apa-apa, nanti dia terbawa position dan problem, anda akan dituduh abuse of day trading facilities. So nanti tak pasal-pasal day trade kena tarik. Nak trade day trade pun kena pakai full margin, tak nak macam tu. So bila you guna day trade margin, you are responsible towards it. So kena act lah, you know apa yang you perlu buat, you tutup position lah.
dalam keadaan rugi ke apa ke, kecuali kalau kata saya tak nak tutup position, saya nak tambah, saya nak top up, tak ada masalah lah, top up lah. Okay, tak nak tutup, tak nak top up, kena tutup. Okay, itu responsibility anda sebagai day trader. Okay, antara kos-kos urus niaga, yuran brokerage, day trade, overnight, antaranya lah, perisian chart, bursa station, dah tak apa-apa relevan bursa station, orang ramai tak pakai sangat, orang biasa pakai trading view sekarang. Okay, kita macam RHB ni personally ada RHB Trade Smart untuk tengok chart. RHB Trade Smart is a equity punya platform sebenarnya. Tapi ada chart CPO lah, boleh tengok. Tapi kalau you nak pakai RHB Trade Smart untuk tengok chart CPO, you kena buka account TDS jugalah, kena buka account equity juga. Tapi kita dah ada trading platform yang bagus, RHB CQG Desktop, GTS Ayers, cuma ikut terma dan syarat lah. Macam CQG pun ada monthly commitment lot yang you kena apa nama, commit. Ayers tak apa, free. Dia tak ada commitment. Okay, kalau platform-platform ataupun untuk charting platform, you boleh subscribe to NextView, eSignal. Yang ni mahal lah bulan-bulan. Okay, macam Sifu kita dia pakai eSignal. Nanti boleh tengoklah cara eSignal dia. eSignal dia ada subscribe yang paling mahalnya. Okay, macam yang best yang saya suka, TradingView lah. Ramai pakai TradingView dan dia orang boleh connect kepada CQG punya account. So boleh trade directly dekat TradingView. But there's a fees USD 10 a month untuk connection tu. Tetapi if you reach certain level of requirement lot, you can dapat waive jugalah untuk tu. Okay. So multi chart of course lagi menarik, tapi all multi wave dengan multi chart you kena beli lifetime punya platform lah. Dan harga dia lebih kurang 4 ke 6000 lah. Tapi sekali beli you boleh connect teruslah kepada CQG Desktop. Dan function dia memang macam-macam menarik lah. Okay. Kos-kos yang lain, masa urus niaga, melakukan order, masa untuk melakukan order, masa untuk buat analisa. Sekejap eh, bagi saya 1 minit. Okay, so itulah. Okay, trade bulan yang keberapa macam saya cakap tadi, CPO gunakan bulan yang ketiga. Okay, kalau sekarang sebelum 15 hari bulan, bulan 9 tu kita kira juga. Okay, bulan yang current tu kita kira juga as a spot month. Lepas tu next month-nya Oktober dan bulan yang ketiga adalah November. Kalau selepas 15 hari bulan, kita terus kira next month punya. Oktober tu sebagai spot month, second month akan jadi November, third month akan jadi Disember. Okay, delivery apa semua ni kadang-kadang ada orang cakap just nak takutkan lah. Biasanya kita akan remind untuk you tutup lah, broker akan remind. Tetapi bahaya juga kalau you tak keluarkan. Contoh dalam trading system you trade bulan 10 bulan lepas, tapi you biar, you tak nak delete. Sepatutnya you delete, you tinggalkan November je sekarang bulan yang trade. You biar, lepas tu nanti orang dah tukar Disember, bulan 10 you ada lagi. Pada masa-masa tertentu takut you tersalah tekan. Oh, laju-laju tekan nak beli, nak buy market, termasuk bulan Oktober adalah bulan yang pada masa tu mungkin jadi, dah jadi spot month. Volume tak ada tau. Volume kurang tau. You nak masuk kadang-kadang, you nak keluar balik 100 point tau beza dia. 100 point kalau satu lot 2,500. So don't make this silly mistake ah. Okay. Lepas tu kalau anda tak boleh keluar, bahaya lah. You nak take up delivery. Nak kan? So, keluarkan lah bulan tu. Kalau tersalah buat, biasanya tak adalah sampai delivery, tapi you nak keluar daripada spot month tu agak sukar. Agak sukar sebab volume tak ada. Okay, mungkin you akan rugi ya, banyak sikit daripada yang biasa. Okay. So kalau tak pasti, of course confirmkan dengan MBA anda lah. Tapi ingatlah, keluarkan kontrak bulan pertama dalam trading system.
bagi melakkan salah tekan. Ini saya always remind nak tinggalkan buat apa. Tapi yang bagus dalam CQG desktop dia automatic. Dia tukar. Kalau kita tak cari nanti yang baru yang tu pun dia akan tukar belah yang ketiga je. So okey lah. Okay, cara paling mudah nak tengok kontrak, tanya FBI anda lah. Kalau anda rujuk Bursa Malaysia pun anda boleh nampak kat bawah ni. Okay, ni contoh 10 Julai, dekat sini ada September. So, you tahulah September tu adalah bulan yang ketiga. Siapa tadi nak tanya? Tak ada. Okay. Takat ni okey tak? Boleh faham tak? Assalamualaikum bang, nak tanya satu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello. Hello, ya saya. Okay, contohnya sekarang 5 hari bulan, so kita boleh trade untuk 5 hari bulan 11 dan ataupun 5 hari bulan 12, betul? Ke atas tak ada masalah. You nak bulan 12, bulan 1 tahun depan ke, tak ada masalah. Cuma bulan yang atas-atas lagi tu pun kadang-kadang volume dia tak ada. Tapi one fine day, you akan sampai kepada bulan ketiga, bulan yang bulan 1 tu pun akan jadi bulan ketiga juga. So dia akan ada volume juga, so tak ada masalah. Ke depan lagi tak apa, tapi jangan ketiga ke bawah lah kalau boleh. Okay, contohnya hari ni 15.9. Okay. Bulan ya? Apa dia? Tak dengar. So kalau okay, kata ni 5.10 tak boleh trade. So 5.11 ataupun 5.12 lah. Betul, betul. Betul. Untuk kontrak bulan 12. So ada petikut Disember. Ada particular concern tak kalau okay, let's say hari ni 15 bulan, kita kena straight tak hari tu sebab dia akan tak change date kan? Tak. Sebenarnya you boleh hold juga sampai ujung bulan pun, tapi kena bear in mind lah, the volume become less and less. So you sebenarnya contoh masa 15 bulan nanti, okay, katakanlah you sekarang pegang November. Pegang November. 15 hari bulan okay, tak semestinya kena close. 16 hari bulan pun tak semestinya kena close. Saya masih nak pegang lagi November punya kontrak. Orang lain dah tukar Disember, tak ada masalah. You nak pegang lagi sampai saya jadi second month pun sebenarnya masih lagi boleh, masih lagi okay. Cuma bear in mind volume akan jadi lagi sikit. Itulah problem dia je lah. Tapi kalau dah masuk spot month, kita akan advise untuk you close lah. Memang broker akan force untuk close kalau dah masuk spot month. Bulan yang kedua okay. Okay, let's say hari ni hari, kalau contohnya hari ni 15 hari bulan 9, so 15 bulan 10 tak boleh trade. So dia bertukar, perasan date bertukar ke ataupun kita kena memang trade untuk 15 hari bulan 10. Memang kita kena fokus lah bulan 10 ataupun bulan 11. Dua bulan dan ke atas lah kan. Dia yang terbaik 3 bulan ke atas. Okay, dia yang terbaik 3 bulan ke atas. Katakanlah 15 bulan. Yang ke atas. Katakanlah 15 bulan nanti. Macam sekarang kita pakai November. Kita trade bulan November. Kontrak bulan November. Kita dua bulan lah. Dia bukan bila lepas 15 bulan 9 nanti, kita dah tukar. Kita trade Disember lah. Kita akan trade Disember pula. Kita memang terus ke bulan yang ketiga lah, tak adalah choose bulan dua dan bulan kedua lah. Betul, sebaiknya terus ke bulan ketiga. Bulan ketiga terus. Ya, sebaiknya. Betul, itu yang kita sarankan lah. Sebab volume akan berubah, volume akan pergi terus ke bulan ketiga. Bulan kedua tu akan dah jadi kurang. Macam tu lah. Okay, Cik Nosham. Jelas tak? Kalau pasal, contohnya kalau kita nak trade okay, dengar tak? Hello? Dengar. Kita nak trade specific date ke atau kita kena wajib certain date yang mana satu kita nak trade? Dia bukan specific date. Kontrak ni, kontrak bulanan ni, kita ada Oktober, bulan Oktober ni bulan khas untuk Oktober. Maknanya bukanlah kata 15 hari bulan je kita trade. Bukan. Bulan Oktober punya kontrak, bulan November punya kontrak, dia berubah daripada bulan ke bulan. Tapi kalau macam sekarang, okey, kita 5 hari bulan 9.
Sebelum 15 hari bulan 9. Sebab bulan 9 ni adalah bulan terkini, sport month. Sebab dekat dengan physical delivery. Jadi kita trade lah bulan yang jauh, November ni tadi. Ha, kita ada kontrak yang bulan November. Kita tak masuk yang September, kita tak masuk yang Oktober. Ha, so no, November tu time frame dia memang satu bulan sebelum 11 ke 31 bulan 11 lah. Tak tak tak. November dia kalau okey, kalau sekarang, kalau Cik Nusyam nak trade bulan Januari 2019 pun dah ada dah kontrak bulan tu. Okay, kita trade one month lah, maksudnya ada spesifik 30 hari lah ke memang ada di 30 hari, yes. Oh, memang 30 hari lah, okay. Dia tak ada pilih-pilih hari tertentu je. Oh, okay, faham. Okay, faham. Alright. Okay, next, kita go for the term dalam trading dulu. Okay. Style. Okay. Ini sikit je term terma ni untuk kita tahu, get the idea apa dia punya apa term dia. Esok kita akan sambung. Okay, break up. Apa tu break up? Tak tu macam ni eh. Okay. Ni price. Naik sampai sini dia jatuh. Naik dia sampai sini dia jatuh. Sampai sini dia bounce. Sampai sini dia jatuh. Dia ada range dia. So price ni dia, ini seolah-olah ada resistance dekat sini, ada support dekat sini. So tiba-tiba price move. Boom. Dia break daripada kawasan ni. Ini dinamakan breakout. Ataupun dia break. Boom ke bawah. Ini dinamakan breakout. Okay. Katakanlah price berada dalam jajaran boom, ini dinamakan breakout. Okay. Retracement, apa itu retracement atau pullback? Benda yang sama, retracement dan pullback. Apabila price naik dalam keadaan trending, dia tak naik terus macam ni tau. Dia akan naik dalam bentuk zigzag. Okay. Ini yang jatuh, kejatuhan sedikit ni adalah retracement ataupun pullback. Retracement ataupun pullback. Sama juga dalam keadaan menurun, dia akan jadi sini. Retracement ataupun pullback. Retracement ataupun pullback. Okay, apa tu risk return reward? Risk reward ratio, sama je. Okay, RRR kita panggil ya. Risk return. Okay, ni ratio lah. Satu nisbah dua. Kita nak riskkan satu ringgit untuk dapatkan RM dua ringgit. Okay lah. Dari segi risk return reward, bagus. Satu nisbah tiga, bagus juga. Sebab kita risikokan satu ringgit untuk dapatkan tiga ringgit. Okey lah, logik. Jangan anda buat terbalik, tiga nisbah satu. Anda riskkan tiga ringgit untuk dapatkan satu ringgit. Ini salah. Okey. Kenapa risk return reward ratio ni penting? In the long term, anda akan nampak. Dan this is one of the type of trading strategies lah yang akan anda gunakan nanti, dan Cikgu Afi akan ajar lah. Long sama dengan buy, short sama dengan sell. Ini term dalam futures. Kalau tak tahu, tak ingat, terlupa, yang ni tak ada masalah lah. Pakai je buy dengan sell, orang boleh faham. Okay. Yang ni kita pergi esok lah untuk lebih banyak term eh. Okey, apa itu analisa teknikal? Okey, kita masuk dalam teknikal. Teknikal analisis ni penting. Yang terpenting sekali dan kena ingat, anda kena hafal. Okey, yang ni penting sekali. Hafal. Okey, yang lain-lain tu pun kena ingat lah. Tapi yang ni kena hafal. Okey. Technical analysis ataupun analisa technical ataupun technical chart lah. Alat untuk mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan carta ataupun chart. Tu je. Okay. Jenis-jenis chart pula. Ada candlestick, ada bar chart, ada line chart, ada point and figure. Dan yang nombor satu adalah yang kita pakai. Okay. Untuk
Ni tak apa, kita skip dulu. Kita tengok bacat. Bacat dia ada high, low, open, close tapi tak ada body. Okay. Open lagi rendah daripada close. Dia warna hitam ataupun warna putih. Bullish lah. Open tinggi, close rendah. Merish lah, mega. Ataupun hitam. Okay. Line chart dia close je. Dia tak ada open, tak ada high, tak ada low. Dia close. Dia ambil close, dia jadi satu line. Dia jadikan line. So itulah line chart. Point and figure, kalau price naik dia XXX, kalau price turun dia OOO. So, okay, untuk candlestick nanti kita akan pergi kepada candlestick sebab yang tu specific. Okay, kita tengok support and resistance dulu. Support and resistance tak susah. Saya rasa rata-rata semua tahu, especially kalau ada pengalaman. Apabila price jatuh, dia bounce. Apabila price jatuh, dia bounce. Apabila price jatuh, dia bounce. Dia bounce dalam kawasan area yang sama lebih kurang. So kita tahu level ini adalah level support ataupun level sokongan. Apabila buyer, apabila harga jatuh kawasan ni, buyer akan beli, buyer tunggu. Okay, itu adalah support. Okay, apa itu resistance? Resistance apabila price hit chilling, dia jatuh. Hit jatuh, hit jatuh, hit jatuh, tak boleh tahan. This is resistance area ataupun area halangan. Apabila sampai at this level, seller tengah tunggu untuk jual. So harga tak boleh terus naik, harga akan jump balik, akan apa nama, terjun balik untuk jatuh. Okay, so yang lebih penting kita kena tahu ni. Okay, dia boleh dikenali, jangka masa yang digunakan lah. Okay, support menjadi resistance apabila harga pasaran telah pecah, breakdown ke bawah menurun. Okay, ni tadi kita support ya. Support, dia break. Kita cakap breakout dia kan, ni break. Lepas tu dia datang balik. Dia jadi resistant. Okay. Level yang sama adalah support sebelumnya, tapi bila dia dah pecah, dia jadi resistant. Okay. Ni support, ni resistant. Become resistant. Kita panggil SBR. SBR area lah. Support become resistant. Kalau resistant menjadi support pula, okay, ni resistant. Bila dia break, dia pecah, dia jadi support. Level yang sama. So ini kita panggil support. Sorry, resistant become support. RBS. Okay, RBS level. Alright, so the go to mengenai macam, okay, macam mana nak kenal pasti support and resistance ni? Yang pertama adalah harga berulang. Lebih lama dan banyak harga berulang, lebih kuat paras sokongan atau ringkang tangan tu, paras support and resistance tu lah. Okay, kita tengok, look to the left. Tengok balik kiri, cat-cat carta yang lama, data-data yang lama. Kalau katakanlah area tu dia banyak kali touch, price banyak kali touch, so ia merupakan adalah support yang kuat. Dia dah pergi naik pun dia touch balik, tiba-tiba dia break. Dia break area ni, jatuh. So maknanya sini adalah boleh jadi breakout sell area lah. Okay, ataupun sini juga boleh jadi point untuk buy. Point untuk buy kenapa? Sebab stop loss kecil bawah ni je. Okay, yang kedua menggunakan Fibonacci retracement. Yang ketiga menggunakan trend line. Yang keempat menggunakan moving average. Ini cara-cara nak mengenal pasti support resistance. Okay, kita pergi tengok satu-satu contoh dia. Eh, harga yang berulang. Okay, harga yang berulang eh. Tengok. Dia tak touch, dia pergi lagi, dia pergi lagi, dia pergi lagi. So, empat kali resistance. Bila dia break, baru dia pergi. Powerful. Tapi dia datang balik kat sini, dia boleh tengok level yang sama. Bermakna apa? Resistance become support. Okay. So ni pun boleh kalau dalam bentuk trend line. Okay. Touch, touch, support, touch, support, touch, touch. Lepas tu dia break, dia datang balik, ni jadi resistance. Support become resistance. Okay. Area support. Area support.
area resistor. Okay, state of this one pun you boleh ambil. Resistor. Ni resistor dalam bentuk trend line lah eh. Okay, lagi banyak dia touch, lagi kuat level tu. Okay. Okay, Fibonacci yang contoh yang kedua tadi menggunakan Fibonacci retracement. Tak perlu risau, tak perlu gusar. Fibonacci adalah satu tools yang kita boleh ambil daripada trading platform. Kita pilih Fibonacci dan kita tarik daripada harga ke bawah dan ke atas kalau untuk menaik. Untuk market sedang uptrend, kita tarik bawah ke atas. Level tu lah. Okay, tarik daripada bawah ke atas. So dia akan keluar level-level nombor-nombor ni. Okay, kita tengok dia retrace kat mana. Contoh kalau sini ke sini, dia retrace kat sini. So support adalah level 38.2%. Okay, kalau kita tarik pula daripada sini ke sini, support dekat level 61.8%. Lepas tu dia respect dekat area 50%. Okay, Fibonacci retracement juga boleh act as a support and resistance. Kalau resistance dia tajas terbalik je lah, tarik terbalik je lah. Okay. Tapi Fibonacci tak diguna pakai sangat dalam teknik. You nak trade nanti tu belajar dengan WR. So no need to worries. Okay. Moving average sebagai support and resistance. Yang ni saya sangat suka sebab benda yang simple. Benda yang senang faham. Anda cari satu moving average untuk satu time frame yang dia orang kata padu. They respect the line. They respect the line. Bila they respect the line, you can make a decision out of this. Okay. Bawah, you boleh cakap downtrend. Atas line, you boleh cakap uptrend. Okay. As a support resistance, ni support. Okay, they break eh. They break, ni dia jadi resistance. Support become resistance. So, all the way down, dia turun. Dia pergi resistance lagi. They break. Okay. Resistance jadi support. Ni jadi support. Jadi support. Okay, nampak tak? Respect. So, sebab tu saya cakap candlestick reversal sangat penting untuk digunakan pakai dalam kombinasi support resistance. Okay, you combine, you kafal, you dekat level-level ni, dah tahu. Dia dekat atas moving average. Cari buy bila dia nak touch, so dia moving average. Okay. Cari lah candle reversal. Kalau ada candle reversal, go for it lah, buy lah. Stop loss kat bawah ni je lah. So kalau kena lah. Contoh macam ni kalau macam ni you nak buy. Contohlah ada candle reversal kat sini nak buy. That's all loss. Kena lah. Ha, kena tak apa sikit. Tapi tengok impact dia. Kalau you buy kat sini, stop loss kat sini tak kena. Oh, banyak dapat untung. Salah satu cara the idea. Saya bagi lah. Okay. Lepas tu next kita go tengok asas trend. Ada satu lagi yang tertinggal tadi, trend line. Trend line nanti kita akan pergi. Ayolah kita kena pasti trend dulu. Sekejap. Tu 75. Okay, konsep asas trend. Dia terbentuk dalam chart, dia terbentuk dalam bentuk zigzag secara menaik, menurun ke sisi. Trend dia ada tiga je, naik, turun, flat ataupun sideways. Sideways orang panggil SW. Okay, kalau naik, sini lah, dekat dalam zigzag. Kalau turun, macam ni lah. Okay, kalau sideways tu dia berada macam ni je lah biasanya. Dindong, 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 boring. Okay, kalau kat sini, siapa buy low, sell high, sell high, buy low, buy sell high, buy low, sell high. Ah, untung banyak ah, best ah. Ui, senanglah buat duit dalam market. Buy low, sell high. Market trending. Okay. Sekali dia break, you pun duk buy low. Eh, jatuh lagi sikit, tak apa dia mesti naik. Buy low lagi, average buat macam saham. Ah. Oi, dah naik dah ni. Okay, lepas tu turun pula lagi. Buy lagi. Buy lagi, lama-lama bye-bye. Trending datang 3-4 bulan pun dia nak pergi suka hati dia. So, make sure dalam
futures trading mesti ada stop loss. Kalau tak memang bye-bye. Kat sini profit yang banyak-banyak buat kat sini, sekali je datang trading, you punya profit, you punya capital, you punya margin, all gone. Sebab ni tak ada stop loss ni. Ni dok keep on buying ni. Mana boleh tahan margin. Okay. Margin ni takkan boleh tahan kalau betul-betul trending datang. So uptrend yang terbaik bergerak menaik secara 45 darjah. Okay. Ni ambil tengah-tengah kan. Antara degree ni. Okay. Price pemain kat sini okay. So bila trend kat sini, you boleh masuk kat sini, boleh masuk. Bila dia touch trend, you boleh masuk buy. Okay, you boleh masuk buy dan stop loss kecil. Tapi kalau trend too steep, janganlah bahaya sebab kalau dia nak terjun pun terjun laju. Kalau you pandai bermain dengan stop loss, tak ada masalah. Okay. Okay, macam mana nak kenal pasti trend, nak determine trend? Okay, very simple. Kalau uptrend dia high low, higher high, lower high. Okay, ni high. Ni high ni lagi tinggi daripada high ni. Ni low. Ni low. Low ni lagi tinggi daripada low ni. And then they continue buat higher low. Low ni lagi tinggi daripada low ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. Uptrend. Okay. Sampailah dia berubah lah. So, you tahulah dekat sini permulaan downtrend. Okay, ni kalau downtrend, lower, low ni lagi rendah daripada low ni. High ni lagi rendah daripada high ni. Okay, kalau dia buat pun sama juga. High ni lagi rendah daripada high ni, low ni lagi rendah daripada low ni. Okay, sideway flat tak ada cerita lah. Duk main kat situ je lah ranking dia. Okay. Trend is your friend, except at the end when it bends. Okay, dalam futures market, walaupun you boleh play both side, both way. Nak main dua hala, market boleh buy, market boleh sell and everything. The most important thing, kalau you nak success, you masuklah market ikut trend. Kalau market tu trending up, just cari buy. Kalau market tu trending down, just cari sell. Itu yang terbaik. Sebab katakanlah anda terbuat silap, tapi trend dia tak silap, kemungkinan anda akan dibantu oleh kawan anda yang bernama trend ni tadi. Okay. Sebab tu orang cakap trend is your friend. Alright, major trend kononnya. Tengok eh, ni very steep, very steep ni nak masuk bahaya ni. Bila dia terjun pun memang macam air terjun lah. So bahayalah ni, kalau tak ada stop loss ni memang menangis lah ni. Okay, ini weekly ya, weekly. So you tengok harga CPO. Tengok harga CPO. Ni daripada price part 1,500. Pergi mana? 1,400. Nak hold? Nak buy on average? Bye-bye lah. Okay, ni trend yang agak healthy lah. Kita cakap 45 darjah. So apabila 45 darjah ni tadi, best lah bila you dah dapat garis sini, sini, sini. So you tahulah kalau ada satu lagi dia jatuh pun dia dah touch trend line lah. Trend line ni trend line yang healthy, 45 darjah. Apa kata kita buy? Stop loss kita bawah tu je. Ada pula candle reversal. Okay ma. Okay, masuk lah buy. Inilah kita kata risk return reward. Risk kita banyak ni, tapi reward kita nak banyak ni. Okay lah. Berbaloi lah orang cakap. To riskkan benda ni. To riskkan risk yang sebanyak ini untuk dapatkan reward banyak ni. Sama lah. Kita, trend dah pecah. Trend dah pecah. Okay, biasa kebiasaannya apabila trend dah pecah, dia akan pergi balik touch. Di belakang trend ni tadi. Okay, support become resistor lah. Trend line pun support, pecah, become resistor. Dia touch balik, dia akan jadi resistor. So, entry yang bagus untuk masuk lah. Stop loss atas-atas ni je lah. Kena-kena lah. Kena-kena lah sebab you tak boleh buat apa. That is the game. Kalau kena-kena, tapi cara you manage the risk return tu, itu yang penting. Okay. Risk you banyak tu ke? Tapi tengok dia punya reward. Banyak eh. Okay.
Tapi reward pun beragak-agak lah. Satu nisbah tiga pun dah okey. Satu nisbah lima dia dapat dah good enough. Janganlah sekali tengok sifu buat satu nisbah 10, you nak satu nisbah 100. So kalau tamak sangat pun susah juga. Okay, patut kat sini, kat sini WTP, kat sini WTP. Tak pasal-pasal, dah tu tak buat trailing lah oh. Tak buat trailing stop, tak pasal-pasal pergi balik kat sini makan stop loss habis. Lepas kena dia terjun pula. Lepas tu geram, sell pula kat sini. Sell kat sini dia naik pula, itulah market. Dia bermain dengan emosi kita. Okay, bila dia bermain dengan emosi kita, itulah yang menyebabkan hati gundah gulana. Apabila hati gundah gulana, jantung pun berdegup kencang. Perasaan takut, perasaan seronok, tamak, semua ada. Okay, so yang paling penting kita kena ikut rule kita, kita disiplin. Okay, next. Ini medium trend lah. Kuat kecil je kita skopkan dalam daily. Ini short term. Ini trend line sebagai support resistance. Lebih kurang tadi dah tunjuk tentang masalah pun. So trend line juga boleh act as a support and resistance. Just to let you know lah. Sebab itu kadang-kadang bila orang cakap you trade pakai apa? Support and resistance dah biasa. Tapi support and resistance ni you kena tahu function dia is too big untuk market. You trade dengan cara pakai support and resistance pun sebenarnya boleh buat duit. Tapi is how you manage, how you combine. Inilah dia, Japanese candlestick, reversal candle pattern yang kita kena tahu. Sebab itu saya minta candle reversal ini you perlu hafal. Okay, kalau you nak sukses dalam trading, you hafal lah. Letak lah, print lah, gantung lah depan PC, gantung depan pintu, gantung untuk you remind. Okay. Okay, apa tu candlestick? Candlestick dia ada body dia, dia ada high, close, low, open. Okay, yang bawah ni echo ni kita panggil lower shadow, atas kita panggil upper shadow. Okay, apabila open lebih rendah daripada close, apabila open lebih rendah daripada close, maknanya dia akan jadi warna hijau ataupun warna putih. Dia dua colour je, biasa warna hijau atau warna putih. Kalau untuk bullish candle lah. Tetapi kalau candle tu dia open tinggi, close rendah, dia akan jadi warna merah atau warna hitam. Dua colour ni lah yang biasa common. It's a bearish candle lah. Okay, candle yang tak baik. Tu nak jatuh. Tapi dalam features you jangan bias. Bila hijau you suka, bila merah you tak suka. Kadang-kadang merah lagi you kena suka sebenarnya. Sebab features two ways market, kena ingat. Bila merah, bila jatuh, harga biasanya akan jatuh dengan laju. So kita suka lah laju. Bila kita masuk sell, harga jatuh laju, kita tutup lah buy balik. Okay, kalau berbanding dengan buy lah, buy pun boleh laju. Tapi jatuh lebih laju sebab selalunya orang panik. Okay, orang panik. Okay, bullish candle pattern. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berbalik pada page sebelum ni. Okay. Saya tengok ada yang candlestick tu dia size, ada yang besar, ada yang kecil. Apakah faktor yang mempengaruhi size candlestick tu? Open price, low price, high price, closing price. Yang tu yang akan membentuk dia. Oh. Dia punya yang atas tu, yang one small line tu, ada beza tak? Itu high. Okay, katakanlah candle ni adalah daily candle. Ini high of the day lah. Tapi kalau candle ni 1 hour punya candle, ini highest of the hour lah. Dia touch je tapi dia tak tutup dekat situ, dia tutup dekat bawah sini. Sebab tu body tu macam ni. Katakanlah kita abaikan tak ada toncit ni. High dia sama dengan close. High dia sama dengan close. So tak ada lah batang atas ni. Oh, maksudnya the maximum harga lah high dia. Ya, yeah, betul. Okay. So apabila kita just cakap hafal, kita ada bullish reversal, kita ada bearish reversal, dia pair to each others. Okay, so kita macam ada satu nama, ada nama yang lebih kurang sama common, saya masukkan sekali, macam pimba adalah bullish hammer. Bullish pimba adalah macam hammer.
bearish pibar sama dengan shooting star. Okay, bullish yang grafik Morobuzu sama dengan bullish outside bar. So bullish inside bar sama dengan bullish Arabi. Kadang-kadang nama je lain tapi bentuk dia sama. So kau takut orang gaduh, oi tak lah ini bukan yang grafik, ini bullish outside bar. Padahal benda sama je. So nama je beza. Okay, so ingat eh, ni pinbar ataupun hammer. Kaki di bawah lebih panjang dua kali daripada badan. Okay, lebih kurang eh. Tidak sesuai digunakan, sesuai digunakan bila trend kuat. Tidak sesuai untuk counter trend. Okay, ini pinbar biasanya price akan naik kalau jumpa. Tapi biarlah dia ikut trend, kan, counter trend. Kalau bullish pinbar, you jumpa trend tengah menurun, tak sesuai untuk act as a candle reversal. Okay. Apal eh. Bearish pinbar ataupun shooting star. Okay, biasa kita jumpa dekat area resistant area. Resistant area, price tak jatuh, jumpa candle ni. So, masuklah sell dan stop loss lebih kurang atas sikit lah. Okay, kaki sama juga lebih panjang daripada body dia dua kali. Okay, kebiasaan menunjukkan harga nak jatuh lah. Okay. Bullish at outside bar atau bullish engulfing ataupun Morobuzu. Dia punya apa dia panggil ya? Syarat candle kanan menutupi candle kiri. Okay, ni candle sebelah kanan. Okay, ni candle kiri. Ni candle left, right. Tengok high dia, tengok low dia. Tutup tak candle kiri? Tutup. So bullish candle lah. Okay. Bullish. Kekuatan buyer besar kat sini. So bullish eh. Ni kecil je. Dia makan. Dia engulf. So menandakan harga nak naik. Dia taklah 100% ni jumpa terus memang confirm nak naik ke tak. That's why kita cakap trading ni a game of probability. Dan kalau you jumpa pula dekat area support, of course you tahu kalau you letak return, ini you letak risk you rendah kecil dekat situ, you masuk buy, you are in the hoping of the possibility that price is going up. Sebab you jumpa bullish outside bar, and janganlah pergi sell pula kat sini. So sebab the probability is going up. Macam itulah konsep dia. Tapi tak semestinya jadi. Okay, tiba-tiba ada some factor, boom, dia boleh jatuh besar. Ya, boleh je. Tapi probability tu tinggi lah. So you kena ingat. Sebab tu kombinasi tu penting. Sebab tu stop loss tu penting. Kalau tak ada stop loss, then ayah go for the probability ya kalau itu kan. Okay, bearish upside bar. Kembali tadi bullish, ni bearish. Candle warna hitam ataupun warna merah. So sama juga candle kanan menutupi candle kiri dan dia adalah sign bearish. Bearish trend lah. Okay. Inside bar. Okay, inside bar harami ataupun harami. Harami ni bahasa Jepun. Maksud dia perempuan mengandung. So kalau nampak ni mak dia, ni anak dia. Macam mak tengah mengandungkan anak. So apa nama, dia terdiri daripada dua candle eh. Dia candle sebelah kanan ni mesti kecil dan tak melebihi high dan low candle sebelah kiri ni mak dia ni. So dia punya syarat adalah harami menaik, harami terbentuk daripada dua candle. Candle pertama mempunyai badan yang besar dan kedua adalah kecil dan diliputi oleh yang pertama tadi lah. Sifat bullish atau bearish dia warna mother bar dia. Okay. Warna mother bar ataupun candle sebelah kiri. Jangan confuse dengan outside bar ya. Outside bar dia candle kanan yang besar. Yang ni candle kiri. Yalah candle kiri yang besar. So inside bar, nampak eh? Yang ni inside dalam ni. Okay, warna mother bar dia adalah warna hijau, so expected harga nak naik. Okay, bearish inside bar, bearish harami, sama je konsep, cuma candle merah atau hitam. So expected harga nak menurun.
Morningstar. Morningstar adalah apa kita panggil eh? Nak ingat dia, Morningstar is a bullish punya reversal lah. Nak ingat dia matahari terbit. Okay, Morningstar. Star, matahari terbit, maknanya matahari dah naik. So kita nak ingat, senang ingat lah buat macam tu lah. So ia terdiri daripada tiga candle. Jika ada gap ke bawah adalah jenis kuat. Tak ada gap pun boleh guna tapi tak berapa kuat. Okay, ni ada gap, dia candle yang kedua ni ada gap, dia kuat. Okay, dia tiga candle macam ni. Yang candle kedua ni dia kecil. Okay, candle yang pertama dia bearish, candle ketiga dia lawan balik. So tanda nak naik, tanda harga nak naik bullish. Evening star lawan kepada morning star, matahari terbenam, harga nak jatuh. Okay, market nak jatuh. Matahari nak terbenam. Sama juga jika ada gap kuat, tak ada gap kurang kuat tapi boleh digunakan. Okay, bullish dulu, kena kecil, bearish. Bullish dulu, kena kecil, bearish. Tiga candle dan expected price nak jatuh. Ni biasa kita jumpa dekat resistant area. Morningstar biasanya kita jumpa dekat support area. Okay, double bottom bar. Double bottom bar, candle kaki candle bawah selari dengan candle sebelumnya. Mesti sama. Low dia ni, dua candle. Dan mother bar dia tengok warna apa dan mesti melebihi high of the candle previously. So baru kuat ni, sign nak market nak naik. Okay, double bottom bar. Kalau memang sekali tak boleh ingat kalau anda tak ada basic candle, tak ada basic charting. Tapi kena apalah, kena print lah satu-satu, nanti letak slide ni pun saya akan bagi, video recording pun saya akan bagi. Saya dulu pun susah nak ingat tapi lama-lama ingatlah. Double top bar lawan dia tadi. Okay, kaki atas lari, tengok mother bar kelapa dan mesti meliputi lebih daripada high candle sebelumnya. So it's a bearish signal. Okay, habis candle, cuba hafal sedikit tentang moving average. Moving average ni yang macam tadi kita gunakan, dia adalah purata harga. Contoh harga tutup ataupun closing price, kita ambil 11, 12, 13, 14, 15, 16. Katakanlah kita nak 5 moving average, 5 hari yang pertama je, ambil 11 sampai 15, campurkan, bagi 5 dapat 13. Jadi satu titik. Hari kedua, kita ambil the next 5 days, pergi dapat 14, jadi titik satu titik. Hari ketiga ambil the next titik sampai seterusnya. Yeah. So titik ni disambung. Ini adalah moving average. Okay. Kalau panjang, kalau dah disambung banyak, jadilah line yang panjang. Okay. Kelebihan dia bila market trending, kekurangan dia bila market sideways. Cara nak guna dia very simple. First, untuk kenal pasti trend macam yang saya go through tadi, dan dia acts as a support resistance macam yang saya go through tadi. Cara guna, beli di atas line moving average. Cara guna, jual di bawah line moving average. Ini yang paling simple lah. Okay. So nanti bila dengan Cikgu Afi, you akan dapat moving average yang dia gunakan lah. Ada berapa hari nanti dia akan ajar lah. Dan crossover ke apa semua dia akan ajar. So untuk dalam basic, kita tak cover lah yang tu. Tunggu nanti next webinar deh. Okay. So untuk hari ini itu saja. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Kalau nak tanya lepas ni dalam Telegram boleh. Nak nanti slide saya bagi. Nanti apa nama recording pun saya bagi. Dan untuk siapa yang tak ada account lagi, kalau nak buka boleh roger saya lepas ni. Esok kita sambung tu webinar untuk platform dengan order type pula. So agak-agak macam mana?
boleh faham ke, jelas ke? Soalan untuk buka akaun ni, yang bank statement tu bagi bank statement mana-mana saja? Kalau okey, start daripada 1 September kalau RHB, dia kena bagi bank statement yang ada salary credited. Dan dia nak 2 bulan yang latest lah. Kalau tak, kena nak bagi statement mana-mana boleh, tapi kena sertakan dengan 3 bulan payslip. Oh, okey. Bayaran ni berapa? Apa dia? Dia saya? Bayaran. Tak ada. Buka account tak macam CDS. Futures saja percuma. Oh, just bagi IC dengan statement je. Okay. Betul. Lepas tu isi form lah. Ada form dia. Boleh buat immediately eh? Boleh terus, depan ni boleh terus hantar? Apa nama Cik Samsul? Cik Samsul kat mana? Duduk kat mana? Pucung. Pucung, dekat je. Dekat saya, UHJ Taipan. So, kalau nanti nak jumpa dekat office pun boleh juga. Cuma minggu ni saya dah tak pergi office dah. Minggu depan pun dah. Kalau nak, mungkin hari Rabu atau Khamis depan lah. Boleh jumpa dekat office. Boleh tukar buka. Saya duduk, office saya dekat PJ, Kelana Jaya. Oh, okay, okay. Dekat lah kan. Okay, nanti saya call lah sebenarnya. Boleh. Yang lain ada apa-apa soalan ke, kemuskilan ke, tak faham ke, pelik ke, pening ke, laju sangat ke, ataupun macam blur ke? Ada tak? Macam mana Cik Amirul, Cik Azari, Cik Kamarul, Cik Samsul je? Yang lain senyap ke? Kan? Tak ada? Okay. Okay ke yang lain ni? Nak tanya pasal yang bullish. Bullish memang explanation dia menaik eh? Ke ada? Tak ada, memang menaik. Memang menaik je lah, tak ada explanation lain. Kalau bearish, menurun. Okay. Dia sebab sifat dia tu, bullish tu, bull. Bull tu, lembu ke bawah jantan ni dia aktif. Dia nak menyondol ke atas kan. Kalau bearish ni dia, bear tu dia slow lah. Dia jatuh lah. Setakat ni okey Cik Azari, okey Cik Kamarul, Cik Amirul. Yang ni okey lah, ringan lagi, tak light. Easy je, cuma just kena ingat kena stick reversal lah. Masuk Cikgu Wafi punya nanti korang. Alah macam mana. Dia lagi advance sikit lah, lagi berasap sikit lah. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan ataupun kalau nak bertanya lepas ni, boleh tanya kat grup Telegram atau boleh PM. Kalau dah tak ada apa-apa, kita ending dengan webinar kita. Kita sambung esok punya webinar. Jangan lupa dalam pukul 9 suku ke 9.30 macam tu lagi, ada satu lagi webinar pasal platform dengan uretan. Platform it could be anyone. Siapa, mungkin ada orang guna suka platform ni, ada orang suka platform tu, it's okay. Tapi uretan tu kadang-kadang kena tahu. Kecuali kalau macam you nak go for advance punya order lah, sekarang dah ada platform macam even RHB, ada CQG, desktop yang ada advance platform, macam masuk je entry, letak TP, letak stop loss. Tak payah nak fikir, stop loss nak pakai order type apa lah, sell stop ke, sell stop limit ke, sell limit ke, tak payah lah. Kalau macam day trader dulu, of course you kena. Dan untuk makluman, siapa yang biasa pakai day trader, harap-harap biasakanlah dengan platform lain, sebab trader end of this year dah tak ada lagi kat Malaysia. Mungkin ada satu broker je yang pakai, broker yang tak popular sangat lah kat Malaysia. Yang lain dia akan tukar lah. Alright. Kalau yang baru nak buka account, nak guna platform yang mana? Biasanya ada dua yang kita fokus sekarang. Jadi trader kita tak fokus dah, sebab kalau ajar pun no point, dia pakai 2-3 bulan eh. AES GTS ataupun CQG Desktop. Saya prefer CQG Desktop sebenarnya, tapi CQG Desktop ni because dia ada monthly commitment in term of volume sikit. Kadang-kadang ada orang rasa macam berat lah sebab ada commitment. Sebenarnya
volume tu tak besar mana pun kalau you are real trader lah nanti. Tapi untuk permulaan, kalau kata nak relax, nak santai, pakailah ESGTS lo. Dah rasa betul-betul ngam, baru tukar kepada CKG. Tak ada masalah, boleh tukar kemudian. Esok you akan tengok apa perbezaan dia. Tapi biasanya kalau kita tunjuk tu, orang akan go for CKG lah. Kita tak tahulah. Okay, so kalau macam itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tamatkan webinar saya dan terima kasih kepada semua yang hadir pada webinar malam ini. Terima kasih. Terima kasih. Slide tu nak bagi kan? Ya tuan? Slide tu email lagi macam mana? Tak, saya bagi dalam grup. Oh, bagi dalam grup Telegram. Telegram. Okey. Okey, terima kasih.